saya Rosliza binti Ramli. Saya mengajar di Sekolah Kebangsaan Datuk Usman Awang, Kota Tinggi, Johor. Saya mengajar kelas 2 Syuhada. Pada hari ini, saya akan mengajar mata pelajaran matematik dan topik pada hari ini ialah jisim. Hari ini kita nak belajar satu tajuk baru, iaitu tajuk jisim. Tajuk jisim ataupun awak selalu dalam bahasa harian kamu selalu sebut berat. Kalau cikgu sebut berat, faham kan? Eja jisim, J I S I M. Jisim. Okey. Tajuk jisim kamu suka kalau cikgu lukis-lukis kan? Okey. Sekarang ni cikgu nak panggil salah seorang kawan kamu. Cuba alihkan buku yang atas meja cikgu Rosliza ni ke meja kumpulan Zikri. Siapa nak cuba? Dan. Sila. Silakan Dan. Boleh tak kamu tolong angkatkan buku ni? Ya, buku ni. Ya, betul. Letakkan di atas kumpulan Zikri. Alhamdulillah. Senang tak nak angkat, Adana? Senang. Senang? Okey. Bagus. Terima kasih, Adana. Beri tepukan untuk Adana. Sekarang, cikgu nak panggil seorang lagi. Silakan, siapa nak cuba? Kalau tak ada, cikgu panggil. Samidin. Samidin malulah. Okey. Mari sini. Samidin. Sekarang cikgu nak suruh cuba kamu angkat meja ni. Meja cikgu ni. Angkat ke belakang. Angkatkan. Boleh Samidin? Kenapa? Okey, pandang depan. Kenapa tak boleh? Berat. Cuba lagi, tak nak cuba lagi? Tak nak dah? Cuba lagi sikit, kok lepas ni kuat. Tak terangkat pun kan? Okey, baik. Kenapa tadi Samidin cakap kenapa dia tak mampu nak angkat meja ni? Berat. Sebab berat. Ya, bagus Samidin. Terima kasih Samidin. Jadi tadi kita dah buat perbandingan. Buku yang Adriana alihkan sebentar tadi ringan sebab tu dia mampu nak angkat dari meja ke sini. Kan? Dan meja cikgu yang ni yang warna lebih kurang dari cikgu pula. Warna ni kan dia tak mampu, kau cikgu Rosliza pun tak boleh nak angkat. Berat nak alihkan ke belakang. Jadi itulah kita buat perbandingan. Satu buku tadi ringan dan meja ini berat. Okey, pandai. Jadi itulah tadi yang kita buat perbandingan di antara dua benda. Okey. Sekarang ni cikgu ada objek lain. Siapa pernah tengok ni? Siapa tahu apa nama barang yang cikgu Rosliza bawa ni? Ya, siapa jawab tadi? Auni Akila. Tadi cikgu dengar Auni Akila cuba jawab. Ya, apa dia Auni Akila? Ni apa ni Auni Akila? Okey, betul jawapan Auni Akila. Ini ialah span sebenarnya. Siapa yang pernah tengok ini ialah span. Satu bekas plastik ni kan? Ialah span. Okey, dan cikgu ada satu lagi. Tahu. Batu. Batu ni warna apa? Batu ni dengan span yang di tangan cikgu ni kan? Okey, agak-agak kamu yang mana lebih berat? Batu. Siapa yang rasa batu lebih berat? Angkat tangan. Tak payah tengok kawan sebelah. Okey. Jangan tiru kawan sebelah. Siapa? Okey, cikgu bilang. Okey, sekarang cikgu nak siapa yang teka span yang di tangan kiri cikgu ni lebih berat? Tak ada. Tak ada, semua teka batu. Ya ke, kan batu ni kecil saja. Okey. Mari kita tengok, kita cikgu akan gunakan penimbang. Pernah tak tengok alatan ini? Pernah. Di mana kamu selalu tengok alatan ni? Pasar. Di pasar. Selain pasar ada lagi? Apa nak? Siapa saya nak tengok? Ya, ini. Di mana? Kedai runcit. Apakah kegunaan alat ini? Ya, tanya. Kamu cuba menimbang. Ya, menimbang apa? Contohnya? Ikan. Bagus. Samidin nak cuba apa tadi, Samidin?
Ikan, ya, Saz Liana. Sayur, bagus. Ikan, tadi suami dia cakap nak timbang ikan. Okey, lagi Saz Liana jawab nak timbang sayur. Lagi? Ayam. Siapa jawab tadi? Ya, ya, Alisa nak cuba. Ayam. Okey, lagi. Ada satu lagi cikgu nak. Buah-buahan. Ya, Haris. Haris nak cuba. Buah-buahan. Menimbang buah, ya. Okey, jawapan yang kawan-kawan nombor ini semuanya betul. Jadi boleh tak kalau Cikgu Rosliza nak timbang dua barang ni? Boleh. Selain pada yang ni, Cikgu Rosliza nak tunjuk lagi satu. Ini bagus ni, ada tapi ada yang tak pernah tengok ya. Okey, hari ini Cikgu Rosliza nak tunjuk inilah salah satu contoh penimbang juga. Kita boleh gunakan alat ini untuk menimbang objek-objek juga. Ya. Tetapi yang ni penimbang ni kita panggil penimbang digital. Tengok ya. Kalau Cikgu Rosliza pasang, dia akan keluar nombor dekat sini. Dia kita boleh letak nanti alatan tu kecil letak atas ni. Itu cerita pasal penimbang. Sekarang Cikgu Rosliza kita nak tengok . Tadi awak cakap batu lebih berat kan? Semua jawab batu. Tengok berapakah berat batu. Cikgu letak. Boleh. Okey. Ada bacaannya. Cepat. Jangan takut ni. Bagus Ania. Baca je penimbang tu. Penimbang ni yang cikgu bagi ni jangan takut sebab di situ ada bacaan dia nombor-nombornya. Okey, ini tengok 3. Okey. Awak ni tengok sini sampai nombor 3. 3 tu menunjukkan 300 gram sebab sampai tak nombor 1. Tak sampai nombor 1 kan walaupun penimbang ni menunjukkan kg. Kg tu untuk unit apa? Kilogram. Tak, belum sampai 1 kan? Jadi nombor berapa tadi? Beritahu kelas. 3. Jadi 3 ialah 300 gram. 300 gram. Okey. Dan okey, terima kasih yang ni. Baik. Sekarang cikgu akan letakkan pula span ni. Cikgu keluarkan, cikgu letak span. Siapa nak cuba? Tadi dah kumpulan. Ya bagus Saz Liana. Silakan. Saz Liana. Pusing belakang, pusing beritahu kawan-kawan. Satu. Nombor apa? Satu. Satu ialah 100 gram. Berapa kelas? 100 gram. Jadi di antara 300 gram dan 100 gram, yang mana lebih berat? 300 gram. Apa tadi 300 gram? Batu. Batu. Jadi semua betul kan? Alhamdulillah. Beri tepukan yang gemuruh. Semua betul. Baik, sekarang kita akan mulakan aktiviti mengikut kumpulan. Cikgu nak kamu menimbang peralatan yang bakal cikgu letakkan di atas meja masing-masing. Dan sebentar lagi kamu timbang dan catatkan jawapan dalam borang. Cikgu dah sediakan kertas untuk kamu catat. Baik, kumpulan ni ialah kumpulan A. Kumpulan A. Kumpulan A. Okey, cikgu letakkan di sini. Kumpulan A. Kumpulan ini kumpulan B. Kumpulan B di sini ya. Ni kumpulan C di sini. Setiap kumpulan perlu melantik seorang ketua. Okey, kamu boleh berbincang siapakah ketua. Dan cikgu mahu dalam aktiviti ni semua ahli kumpulan mesti beri kerjasama yang sebaiknya. Jangan tengok je, sama-sama timbang. Satu kumpulan hanya satu alat sahaja cikgu akan letakkan untuk ditimbang. Okey, bersedia? Bersedia. Okey. Catatkan bacaan penimbang tersebut pada kertas yang cikgu dah sediakan ni. Thank you.
Sekarang ni cikgu mahu semua murid dua syuhada siapkan lembaran kerja yang cikgu telah sediakan ni. Terdapat 6 soalan di sini. Cikgu mahu setiap orang tuliskan jisim objek berdasarkan gambar yang cikgu beri. Di sini ada gambar dan ada bacaannya sekali. Tuliskan dengan betul. Unit mana yang lebih sesuai? Gram ataupun kilogram? Hari esok ada matematik lagi kan? Ada. InsyaAllah nanti kita sambung. Ketua kumpulan sila ke hadapan ambil soalan untuk ahli kumpulan. Edarkan ya kepada ahli kumpulan. Silakan. Di sini ketua kumpulan. Terkurang satu. Okey. Jadi kita buat rumusan hari ini. Apa yang telah kamu belajar hari ini? Ya, jisim bagus. Siapa jawab tadi? Okey, alhamdulillah betul jisim. Baik. Jadi adakah saiz menentukan berat sesuatu benda? Adakah benda yang besar semestinya berat? Tidak, tak semestinya kan. Cikgu nak tanya, apakah unit yang sesuai untuk mengukur benda yang lebih ringan? Unit apa? Ya, unit apa? Unit gram. Unit gram simbolnya apa? G. Untuk gram. Dan apakah unit yang lebih sesuai untuk mengukur benda lebih berat yang seperti yang kamu timbang tadi? Kilogram. Simbolnya apa? Kg. Ya, bagus. Gram tadi G, kilogram kg. Bagus. Alhamdulillah. Jadi cikgu harap apa yang kita belajar kamu dapat manfaatkan dan kita akan berjumpa lagi hari esok insya-Allah ya. Objektif pembelajaran hari ini, murid boleh menimbang dalam unit gram dan kilogram. Dan saya lihat hasil pembelajaran hari ini, objektif pembelajaran saya tercapai. Alhamdulillah.